Okey, assalamualaikum dan selamat pagi ya. Kita mula kelas eh. Untuk chapter 1 DE2023 Semiconductor Device chapter 1 Introduction to Semiconductor. So untuk topik 1 ni dia lebih kepada teori lah, kena pemahaman dulu. Korang faham yang ni, nanti bila chapter 2 dayak nak buat calculation ke nak buat apa, mudahlah. So untuk chapter 1 ni learning outcome dia, sepatutnya selepas habis topik 1 ni korang dah boleh describe semiconductor of silicon and germanium. So semiconductor ni ada dua bahan je yang biasa diguna, silicon dengan germanium. Kemudian awak boleh describe characteristic of N-type and P-type semiconductor. Apa dia N-type, apa dia P-type? Dia ada N-type ni charge negatif, P-type charge positif. So macam mana dia gunakan bahan ni, konsep N-type and P-type ni membolehkan arus mengalir dalam komponen elektronik. So kalau tengok slide nombor 3 tu, basic atom structure, dulu kita dah belajar kot zaman sekolah kan. Atom macam telur tu lah konsep dia. Telur putih dengan tengah sekali telur kuning kan. So itu atom. So dalam secara teorikalnya ataupun dalam bentuk kimia dia, all material are made from atom. Segala benda asas dia adalah atom. Satu benda combination ada banyak-banyak atom, dia akan hasilkan satu bahan. So macam ni, pen ke bahan material pelik kita ni, plastik ni, satu atom dia satu bahan je lah. Bila dia combinekan semua, jadilah satu plastik, satu bahan, satu material. So itu atom. So dia ada mengandungi nucleus. So nucleus ni proton, istilah dia proton, negative charge. So dalam, bila sebut proton, kita tahu dia adalah negative charge. Ataupun neutron dia panggil. Neutron adalah negative charge, particle having no charge. Kemudian surrounded by electron. Salah ni, proton adalah positive charge. So ni atom, dia ada tengah macam telur tu. So setiap ni dipanggil orbit di dalam partikel atom, dia panggil orbit. So dalam setiap orbit ni ada yang kita namakan dia sebagai charge. Dekat setiap orbit tu dia ada positive charge dan dia ada negative charge. So setiap orbit tu dia ada nombor-nombor dia, yang dinombokan sebagai K, L, M, N, O, N, P. So setiap orbit tu dia ada nombor dia, macam kita kalau kita planet ada orbit dia kan. So macam itulah konsep dia. Setiap orbit ada, kalau dalam kita punya sistem ni ada, kalau nak letak satelit. Okey, satelit yang kat atas tu, so dalam orbit dia kan. So sama juga dalam atom ni. So macam mana nak kira? Dia kata the maximum number of electron on each orbit is given by 2n power of 2. So macam mana kita nak kira dalam setiap orbit ni maximum elektron yang ada dalam tu? Formula dia adalah 2n kuasa 2. So n tu daripada 1, 2, 3 sehinggalah seterusnya. Bergantung, dia kata, subject to the condition that maximum number of electron in the outermost layer shall not exceed 8. Dia kata outermost layer, layer paling luar ni tak lebih daripada 8.
Kemudian dia kata maximum final electron in the second layer not more than 18 electron. So layer yang paling kedua last ni tak lebih daripada 18. Kemudian dia kata maximum number of electron and any shell will not exceed 32. So combination kesemua elektron yang ada dalam setiap layer ni campur semua tak lebih daripada 32. So dalam tu dia bagi contoh copper. Copper dia kata 2, 8, 18, 1. So kalau tengok nombor ni kita tahu dia ada 1, 2, 3, 4 layer. So dia ada 4 layer. So dia ada start 2, 8, 18, 1. Germanium dengan silikon the semiconductor. Nama dia semiconductor sebab dia separuh pengalir. Dia boleh jadi penebat, dia boleh jadi pengalir. Sebab tu nama dia semiconductor. So keadaan dia macam mana dia jadi penebat, macam mana dia jadi pengalir, nanti kita tengok. So yang kita nak guna dalam semiconductor, kita tak tengok kepada layer yang bawah ni. Kita melihat kepada layer yang paling luar sekali. Empat ni. Macam mana nanti kita nak tukar dia jadi semiconductor. So, yang paling luar sekali ni, elektron tu kita panggil valence electron. Valence. Valence. Dekat slide. Slide nombor 6. Valence. Valence. Nama dia. Valence. So electron which revolve in the outermost orbit atau shell of an atom are called valence electron. Being far away from positive nucleus, valence electron have least binding energy, very little energy need to free them and make them conduct electricity. So dia macam bumi, konsep dia macam bumi. Teras kita paling tengah adalah magma tu. Itu adalah magnet dia yang menarik kita, graviti kita ni. So sama konsep. Yang paling tengah ni dipanggil positive charge. Yang paling tengah ni positive charge. So elektron adalah negative charge. Elektron adalah negative charge. So kita tahu secara asas dia negatif tertarik kepada positif. So yang mana paling dekat dengan yang tengah ni, dia punya tarikan graviti dia kuat. So elektron-elektron ni susah nak bergerak. So kita ambil dalam konsep semiconductor, kita guna yang paling luar ni sekali. Bila paling luar, dia paling jauh daripada tarikan tengah ni. So dia paling mudah untuk lompat keluar daripada orbit. So dia kata, atom which has almost its full complement of electron in the valence orbit will easily gain electron to complete orbit. So sebab tu dia tadi teori dia kata, teori kata paling luar ni maksimum 8. Dia tak boleh lebih, dia tak boleh tambah. So bila 8 bermaksud sebenarnya elektron tu penuh. Ni, dia elektron ni dia akan penuh lah 8. So bila 8 dia rapat, dia tak boleh gerak. Ha. So dia tak boleh gerak, so dia akan kekal kat situ. Bila 4, dia ada banyak ruang kosong. Bila kita bagi satu benda untuk trigger dia, dia boleh, dia bebas, dia boleh bergerak, dia boleh ni, dia boleh keluar daripada orbit. So the number of valence electron in an atom determines the electrical properties of the material. So elektron yang paling luar ni menentukan karakteristik ataupun properties elektrik dalam satu-satu atom. Sebab tu kita ada bahan plastik penebat, getah penebat, seramik penebat. Betul? So disebabkan sifat atom dia tu, valence elektron yang paling luar dia menentukan sifat dia. Dia boleh jadi pengalir ataupun jadi penebat. So konduktor, kita ada dua, ada tiga istilah. Konduktor, insulator dengan semiconductor. So conductor has low resistance which allows electrical current flow. So conductor mempunyai
resisten yang sangat rendah yang membenarkan current mengalir. Yang biasa kita pakai copper. Dalam wire kita copper. Silver, gold. Gold paling baguslah kan, sebab tu dalam komponen PC kita ada gold. Kemudian yang kedua kita panggil insulator, penebat. Has high resistance, so current does not flow in them. Sebab tu antara bahan yang digunakan, kalau dalam pylon tu dia ada glass kan, kaca antara kabel dengan tiang. So itu digunakan sebagai insulator, glass. Kemudian ada yang guna seramik. Kemudian plastik. Plastik biasanya itulah kabel-kabel kita. Seramik dekat ada setiap tempat. Bergantung kepada penggunaan dia. Fiber bukan pengalir elektrik. Tak boleh digunakan sebagai pengalir elektrik. So kemudian kita ada yang kita nak belajar ni, semiconductor. So dia ada dua fungsi. Can allow or suppress electrical current flow. Dia boleh membenarkan current lalu dan dia boleh menghalang current lalu dengan cara kita trigger atom-atom dia tadi. So ada tiga contoh, carbon, silikon dengan germanium. So mostly dalam semiconductor dia gunakan silikon ataupun germanium. So kita tengok atom-atom yang ada dalam tiga-tiga benda ni tadi, conductor, insulator dengan semiconductor. So normally conductor kita tahu dia boleh jadi pengalir. So dia teramat mudah, maknanya elektron ni teramat mudah bergerak. So dia mesti kurang daripada 4 valence elektron. Ha, dekat orbit paling luar ni dia mesti kurang daripada 4, 1 ke 3. So bila dia kurang, dia banyak ruang untuk dia bergerak, so dia mudah untuk melompat keluar. Elektron ni boleh bergerak keluar. So bila dia boleh melompat keluar tu, maknanya current boleh mengalir. So sebab tu copper, gold, silver tadi sebagai pengalir, sebab valence elektron paling luar dia kurang daripada 4, antara 1 ke 3. Insulator pula, penebat ni, valence elektron dia antara 5 ke 8. So dia banyak. Bila dia banyak, dia ruang dia untuk bergerak tu, dia sifat elektron dia akan bergegar. Dia akan, kalau tengok, nanti tengok dalam video adalah, dia akan bergerak lah. So bila dia ada ruang yang sempit sebab ada ramai, dia terhalang lah untuk ni. So dia akan jadi insulator. Semiconductor ni dia tengah-tengah. Dia boleh jadi conductor, dia boleh jadi insulator. So dia hanya ada 4 valence elektron. Silikon, carbon dengan germanium. So sebab itulah bahan tu digunakan sebagai semiconductor. Dia ada 4 sahaja. So bila 4, dia tengah-tengah. Dia boleh jadi insulator, dia boleh jadi conductor. Semiconductor can be insulator. Saya kata tadi, dia boleh tengah-tengah. Dia boleh jadi insulator, dia boleh jadi conductor. So semiconductor can be insulator. Macam mana keadaan apabila semiconductor tadi, contoh silikon tadi, kita boleh jadikan dia insulator, boleh jadi penebat. Apabila dia dalam keadaan pure, keadaan asli dia, maknanya kita lombong dia, tu bahan asal dia, dia masih dalam silikon lagi, nama dia silikon. So dia adalah penebat pada keadaan tu. If the material is pure semiconductor material, the crystal lattice structure form an excellent insulator since all the atom are bound to one another. Okay, maksud dia, saya lukis satu je lah yang valence. Kita nak pakai yang luar saja. Dia ada 4. Katakan germanium ataupun silikon, dia ada 4 valence elektron. Ini satu atom. Satu atom halus, kita tak nampak pun. Macam mana dia nak jadi satu plate? Dia mestilah ada combination of atom. So jadi satu bahan macam kita lah, satu atom kecil je badan kita kan, secara saintifiknya. Satu badan kita yang full ni combination of banyak atom, jadilah bentuk badan kita. So sama juga silikon atau germanium tadi, satu atom satu je. Tapi bila kita nak jadikan satu bahan yang besar jadi satu bentuk ni,
fizikal yang kita boleh tengok, dia mesti ada combination banyak atom. So dia akan ada banyak atom. Banyak atom germanium ataupun silikon. So setiap atom ni akan ada 4 valen elektron. 1, 2, 3, 4. Yang mana bertembung dia akan cantum. Yang ni pun ada 1 untuk yang ni, 2, 3, 4. Yang ni pun ada 1, 2, 3, 4. Ada lagi yang atas. 1, 2, 3, 4. Ada lagi. 1, 2, 3, 4. So apa jadi bila dia gabung? Setiap atom ni bila gabung apa jadi? Dia tak jadi 4 dah. Kalau tengok, ni akan ada banyak. Kita ambil contoh yang tengah ni. Dia ada combination atom kan? So apa jadi pada valen elektron dia? Dia jadi apa? Ada 8. So sebab tu dia kata dalam bentuk pure asli dia, dia adalah insulator. Sebab combination atom-atom ni menghasilkan setiap atom tu pula bila digabung, valen dia akan jadi 8. So sifat atom yang ada 8 valen elektron tadi adalah insulator. 4 ke 8 tadi kan? So dia adalah insulator. So bila dia gabung, dia akan jadi macam ni. So dalam keadaan ni, semiconductor adalah insulator. Keadaan asli dia. So dia adalah good insulating semiconductor material, referred to as extrinsic. Semiconductor material is often used as an insulator and electron are difficult to free for current flow. So bila dalam keadaan pure dia, asal dia, dia adalah insulator. So nanti kita tengok. So semiconductor are material that essentially can be conditioned to act as an conductor or good insulator or anything in between. So satu bahan semiconductor yang baik adalah dia boleh berfungsi sebagai conductor dan dia boleh berfungsi sebagai insulator. Bergantung macam mana cara kita proses dia. So yang paling biasa digunakan adalah silikon. Silikon is the best and most widely used semiconductor. Bahan dia, so macam saya kata tadi, the main characteristic of semiconductor element is that it has 4 valence electron in its outer or valence orbit electron, ataupun kita panggil electron valence. Semiconductor, electron valence dia mesti 4. Baru dia adalah bahan semiconductor. Slide nombor 13. Sama eh? So dipanggil yang saya tulis lukis ni tadi, combination ni dipanggil crystal lattice structure. So kena ingat tu, crystal lattice structure. The unique capability of semiconductor atom is their ability to link together to form a physical structure and call a crystal lattice structure. So combination atom ni dipanggil dalam keadaan pure dia, kita panggil crystal lattice. So the atom link together with one another electron sharing their outer electron. So electron yang paling luar ni dia berkongsi. So this link are called covalence bond yang saya kata tadi. Berkongsi tu maknanya bila bertemu antara antara atom ni, dia sebenarnya atom ni satu partikel. Macam bila dia combine banyak, dia jadilah satu bahan yang kita panggil germanium. Bila ada plate, contoh macam air, air dalam botol tu kan. So the combination atom-atom air tu jadilah bentuk air yang kita nampak tu. Kalau tak, kita tak nampak satu benda partikel tu. So sama juga silikon dengan germanium ni, satu atom kita tak nampak. Bila dia jadi satu bahan, kita debat jadi diod, the combination benda tu jadilah satu plate diod. Okay. So covalent bonding tadi, the process of sharing the valence electron with its neighbor called covalent bonding. So silicon atom have 4 valence electron. Yang macam saya lukis ni tadi lah, the combination tu bila combine dia akan jadi 8. Bila dalam keadaan pure dia ni,
Bila dia combine, pure atom dia tu dia empat saja. Bila dia combine, dia jadi satu bahan, dia adalah insulator. Sebab sekarang ni valence elektron, bila dia berkongsi, dia jadi 8. Sifat insulator tadi antara 5 ke 8 kan. So the real advantage of semiconductor occur when impurities are added to the material. So bahan ni tadi apabila kita tambah bahan lain, bahan lain tu kita panggil impurity, bahan yang tidak pure. Tadi impure kan, pure silikon tadi. Kan kita tambah bahan lain. So proses tu kita panggil doping. Kita masukkan bahan lain, doping. Kita dop masuk bahan lain. So impurity doping enables to change the resistivity over a very wide range and determine whether the electron or hole population control the resistivity of the material. So bahan yang kita masukkan tadi akan mengubah sifat kerintangan bahan semiconductor tadi. So pertambahan bahan tu menentukan sama ada elektron yang bertambah ataupun satu lagi kita panggil hole yang bertambah. So donor impurities ni, bahan derma tadi yang kita masukkan, have 5 valence electron in outer shell. So donor adalah penderma. Dia ada dua jenis bahan, sama ada donor ataupun kita panggil acceptor. Donor penderma, kita masuk bahan yang ada 5 elektron. So donor impurities, bahan yang dimasukkan semiconductor yang dimasukkan donor impurities, dop masuk, kita panggil N-type. Negative type. Maknanya kita masuk bahan lain yang ada 5 valence electron. So kita panggil N-type. Kemudian dia ada acceptor. So have one less electron than silicon in the outer shell. Contoh dia bahan yang kita panggil boron. Semiconductor with dock with acceptor, semiconductor dock with acceptor impurities are called p-type. Positive type. So yang ni n-type, bila kita masuk 5 bahan yang ada 5 valence electron. P-type yang kita masukkan kurang satu, maksud dia 3 lah. Bukan, maksud dia kita ada bahan lain. Macam tadi ni silikon, kan kita masukkan ada satu atom lain yang dinamakan, contoh dia boron. So boron ni yang paling luar dia ada 3 je. Kita masukkan antara ni. So bila dia masuk, dia tak jadi dah covalent yang 8 ni. Kalau tadi 4, dia akan campur dengan yang 3 je. So proses tu kita panggil doping. So doping is process of adding other material called impurities to intrinsic silicon. Intrinsic, kena ingat istilah tu. Intrinsic bermaksud pure tadi, pure silicon. To improve in the conductivity of the semiconductor. Tu kita masuk bahan lain untuk menaik taraf sifat conductivity dia. So dia menggunakan use trivalent ataupun pentavalent. Trivalent yang ni tadilah p-type, 3. Trivalent, 3 valence electron. Pentavalent, 5. Kita belajar kan, hexagon, pentagon. So penta ada 5 bucu kan. So dipanggil, bila n-type kita panggil bahan dia adalah pentavalent. Pentavalent ada 5, trivalent 3. So when trivalent atom are added, it produce a p-type material. When pentavalent are added, it produce a n-type material. So kena ingat, tambah 5 dia akan jadi n-type, tambah 3 dia akan jadi
hitam. So semiconductor can be conductor, doping with pentavalent. So pentavalent apa? 5. So macam mana bila kita tambah satu bahan lain, dia boleh jadi konduktor sekarang ni. So an impurity, example biasanya kita pakai arsenic, bahan kimia yang nama dia arsenic. So arsenic ada 5 valence electron. So kita ada silikon ada 4 valence electron. Kita tambah arsenik. Arsenik ada 5. So ada 5. 1, 2, 3, 4, 5. So dia akan ada lagi. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 4, 5. Tambah lagi. 1, 2, 3, 4, 5. So adding arsenic doping will allow 4 of the arsenic valence electron to bond with the neighboring silicon atom. The one electron left over 4 each arsenic atom become available to conduct current flow. So dalam semiconductor dia mesti ada 2. Dalam diode dia mesti ada 2 bahan. Dia mesti ada sebelah p-type, sebelah n-type. Dia tak boleh satu bahan semiconductor tu hanya ada p-type sahaja, ataupun satu bahan tu ada n-type sahaja. So pada keadaan tu dia tak boleh jadi pengali. Dia mesti ada 2 tu. Bila ada 2 tu, dia akan baru jadi pengali. Kenapa dia kena ada 2? Okay. Bahan ni tadi apa? Tambah 5 tadi, dia adalah n-type. So dia ada lebih elektron. Nanti kita tengok dekat p-type pula. Bila p-type, dia akan kurang. Dia akan kurang. So yang ni, yang lebih ni tadi akan isi dekat yang kurang tadi. Baru ada pengaliran. Okay. Okay, sekarang kita tengok semiconductor can be conductor doping with trivalent. So bahan yang biasa digunakan dinamakan boron. So dia kata adding boron that has only 3 valence electron will allow it to form covalent bonds with its neighboring silicon atom. But one electron is missing from the bond and referred to as a hole. So yang tadi dia kurang, so dia akan create hole. Bila kita masuk boron pula, contoh ni boron, setiap boron ada 3 sahaja. So dia masuk 3. Ni tadi yang masuk pentavalent dia lebih. Sekarang ni dia combine juga, dia akan jadi bentuk 8. Tapi satu benda ni kosong, hole, bukan elektron. Dia hole. Hole tu boleh diisi. So nak isi dengan apa ni? Nak isi dah yang datang daripada n-type tadi. Ada lebih tadi satu kan. So bila dia jadi diode, bila kita bagi supply, dia akan generate tenaga untuk menggerakkan elektron yang lebih dekat n-type tadi. Ada satu tadi, pergi masuk isi kat sini. So proses tu akan menyebabkan pengaliran elektrik berlaku. So holes become a type of current carrier. So characteristic of n-type and p-type semiconductor. So n-type characteristic dia, silicon doped with extra electron is called n-type semiconductor. Yang tadilah kita masukkan 5 extra, dia akan ada lebih satu. So n is for negative charge of n electron. So bermaksud bahan yang dimasukkan impurities yang ada 5 valence electron, dia adalah negative charge.
So donor and purity have 5 valence electron. So impurity material is arsenic, which known as a donor impurity because each arsenic atom donates 1 free electron to the crystal. So the 5 tadi, so bila dia combine, dia akan ada lebih 1. Kemudian P-type. Silicon doped with material missing electron that produce location called hole is P-type semiconductor. So yang masuk dengan 3 ni kita campur, kita nak bila dia campur dia akan jadi 4, dia akan jadi 8. So bila ada 3 campur 4 kurang 1. So 1 tu dia akan jadi hole. Yang tadi 5 campur 4 9. Maksimum 8. Syarat yang tadi ingat, outermost mesti 8. So yang 9 tu dia boleh keluar. Dia ada lebih 9. Yang nak keluar daripada 9 tu nak isi hole dekat yang kurang tadi. Supaya yang dekat kurang tu dapat jadi 8 juga. So impurity material is boron, which known as an acceptor impurity because each boron atom left 1 electron missing to the crystal. Atom yang outer shell tu, 8 tu, kalau dia bercampur, dia akan jadi conductor. Maksudnya? Okay, ingat. Ha. Semiconductor tadi, base ha. Asas dia 4. Ha. Bila dia combine secara pure dia tadi, 4, 4, 4, 4, 8. So, pada keadaan tu, dia adalah insulator. Sekarang ni kita masuk bahan lain. So, akan ada bahan lain antara setiap atom silikon tadi. So kita doping. Contoh kita masuk entat, dia akan masuk yang 5. So bila 5 dia combine dengan 4 9. Jadi 9. Syarat dia kena 4 tadi kan. So yang 9 lebih tu yang boleh bergerak keluar. Kemudian yang P-type pula, kita masuk 3. Yang ni tadi ada silikon ada 4. Bila masuk 3 jadi 7. Tak cukup 8. Maksimum 8. Kita nak 8. So yang lebih dekat n-type tadi masuk akan bergerak ini. Masuk ke sini. Dia akan isi jadi 4. So proses tu yang berlaku dalam diod, yang berlaku dalam transistor apabila kita bagi supply. So dalam konsep komponen elektronik, tenaga yang diperlukan untuk menggerakkan dia ni, cas-cas ni tadi adalah power supply kita. Bateri. Kalau laptop, bahan elektronik semua, alat elektronik semua adalah DC. So kita bagi supply. Kita bagi supply, komponen dalam tu geraklah. Cas-cas dalam tu untuk dia operate. Processor. Processor adalah semiconductor. So processor nak bergerak, macam mana cas dalam tu nak hantar data apa semua, kita kena bagi tenaga. So apa yang menggerakkan dia adalah tenaga elektrik kita. Kalau panel solar tadi, cahaya tadi. Satu, kita bagi satu dorongan dekat dia. So dorongan sama ada kalau solar panel, cahaya lah. Dorongan dalam elektrik komponen kita adalah supply, elektrik supply kita. So slide kedua ni, kita masuk kepada sebenarnya dah masuk kepada diode dah. Tapi macam mana nak hasilkan diode tu. So kita dah tengok, kita nak tengok macam mana kita guna N-type dengan P-type tadi. Tadi kita tengok macam mana terhasilnya N-type dengan P-type tadi. Tadi kita tengok macam mana bahan semiconductor tu dihasilkan. Sekarang ni kita nak pergi kepada, kita nak guna dah bahan semiconductor. Dah hasil dah N-type dengan P-type tadi. Sekarang ni kita nak guna dia. So lesson learning outcome dia, characteristic of P-N junction and its reaction towards voltage biasing. Biasing ni bermaksud kita bagi supply sama ada kita bagi dia positif ataupun negatif. So explain formation of a junction. So dalam komponen elektronik diode tu, bila kita ada P dengan N tadi, dia akan ada simpang, kita panggil simpang untuk dia bertemu. So dia ada, kita panggil dalam formation of junction, kita ada istilah yang kita panggil free electron mobility, formation of depletion region and its properties, existence of threshold voltage and its value for silicon and germanium, explain meaning of forward bias voltage and reverse bias voltage,
supply across a PN junction. Discuss effect when a PN junction is supplied with forward bias voltage and reverse bias voltage of the following item. Yang pertama, kita akan tengok area of depletion region. So nanti kita tengok apa benda depletion region. Kemudian junction resistance, current flow including leakage current dengan breakdown voltage. So revision yang kita pada slide yang pertama tadi, kena ingat dalam slide ni kita ada doping. So doping is a process of adding other material called impurities to the silicon crystal to change its electrical characteristic. One such impurity material is arsenic, which known as a donor impurity because each arsenic atom donates one free electron to the crystal. So arsenic tadi kita panggil donor. Arsenic tadi kita masukkan dalam atom silikon tadi, kita panggil dia penderma, donor, sebab dia ada satu free electron, dia lebih. So donor impurity have 5 valence electron, dia ada lebih satu. Kemudian n-type silicon has been docked with a donor impurity to make it semiconductor. Acceptor impurity have 3 valence electron. So acceptor penerima ada 3 valence electron sahaja. Sebab bila dia campur, dia masih kurang. Kurang satu. So dia acceptor. Sebab nanti bila dia hasil campuran tu, dia nak terima. Acceptor dia akan menerima daripada n-type. Yes. Acceptor p-type, bila campur dia akan jadi p-type kan. So dia acceptor, dia akan terima daripada n-type tadi. N-type tadi ada lebih satu. So p-type silicon has been docked with an acceptor impurity to make it semiconductor. Okay, so kita ada bahan. Yang pertama n-type, yang kedua p-type. So n-type tadi kita tahu dia ada apa? Dia ada lebih elektron. So dia ada lebih elektron, bermaksud dia ada banyaklah elektron. P-type pula ada kurang elektron. So P-type dia sebenarnya bukan kurang elektron. P-type tadi dia ada hole. Kan? Sebab dia kurang, so point tu kita panggil hole. So dia ada lubang. Okay, so itu dua bahan yang kita dah hasil. Kita dah cantum dalam dekat kilang, dah buat satu bahan n-type, satu bahan p-type. So dua bahan ni dikombin menjadi diode. Kita ada diode tu. So sebab tu bila diode, dia simbol macam ni kan. Dekat komponen diode, dah biasa tengok diode kan. Warna hitam, dia ada line silver sini. So dekat line tu adalah negatif. Dekat sini adalah positif. Itu bermaksud sebelah sini n-type material, yang sebelah sini p-type material. Dia dah combine dalam tu. So secara fizik, kalau kita potong dia, zoomkan dia, dalam tu macam ni lah. Dia akan ada n-type, so dia combine jadi macam tu. So majority carrier in n-type material is free electron and p-type material is hole. So dalam n-type material, dalam n-type material ni majority carrier dia adalah
elektron. So majority carrier dia adalah elektron sebab dia ada lebih charge tadi kan. Dia ada lebih satu tadi. So dia banyak elektron. Dalam P type tadi dia kurang. So dia create hole. So majority carrier dia adalah hole. So combination between the electron and hole around the junction will cause an area near the junction to be neutral. Crossing of the electron will eventually stop. It's called the depletion region where the areas does not have a current flow. It act as a resistant but its value is very small. So yang tengah-tengah ni antara pembahagi ini kita panggil depletion region. Nama dia. So tengah-tengah ni dipanggil depletion region. So keadaan tengah ni kosong. Pembahagi, pagar dia. Keadaan diode yang asal, kalau awak beli diode sebiji tu, keadaan normal dia macam nilah dalam dia. Tak ada pergerakan, ini tak bergerak, ini tak bergerak, tengah ni pembahagi. Ada pagar dekat situ. Menghalang charge ni bergerak. So itu keadaan normal dia. So depletion region also known as barrier voltage. Dia ada satu voltage. Dia ada voltage barrier dekat sini. Untuk silikon 0.7 volt. Untuk silikon 0.7 volt. Untuk germanium 0.3 volt. Apa dia barrier voltage ni? So barrier voltage ni bermaksud voltage yang diperlukan untuk membenarkan elektron ni bergerak. Minimum voltage. Minimum voltage. Kalau lebih lagi lah reaktif. Yeah. So kalau kurang, awak bagi supply, awak ada diode, awak sambung power supply, awak bagi 0.1 volt sahaja. Diode tu pula silikon. Tak ada, tak akan ada apa-apa pergerakan berlaku. Diode tu tak berfungsi, tak boleh mengalirkan arus. Dia mesti sampai 0.7 baru dia boleh mengalir. Ni boleh bergerak isi sana. Kurang daripada tu tak aktif. Kalau silikon. Kalau germanium 0.3. Itu minimum. So dalam yang ni kena ingat, nanti bila ada calculation, value ni nak kena pakai. Kalau tidur tu terjuk sikit, tak cukup lagi. Ha, belum sampai 0.7 volt. Kena goncang katil, baru lebih 0.7. Ha, baru dia sedar. Sama lah. Okay. So sekarang ni, so itu keadaan normal dia macam ni. So sekarang ni kita pergi kepada bias dia. Bias dia apabila kita bagi supply. P-N junction and insulation toward voltage biasing. So kita ada dua. Forward bias dengan reverse bias. So diode, apa fungsi diode dalam komponen elektronik? Secara asas dia. Tak tahu. So diode dalam dalam elektronik kita panggil dia sebagai penerus. Tak boleh patah balik. Fungsi diode penerus. Dia membenarkan arus bergerak dalam satu hala sahaja. Dia tak boleh patah balik. Okay. So itu fungsi diode. Macam mana diode digunakan? Dia membenarkan arus bergerak dalam satu hala. Sebab tu diode digunakan dalam rectifier. Kita nak tukar AC ke DC. So kita panggil sekarang, kita tengok forward biasing. So bila forward biasing, kita tengok kepada connection supply kita. Kalau kita ada supply, forward biasing bermaksud negatif sambung dengan negatif, positif sambung dengan negatif. Terminal bateri positif, kita letaklah dekat terminal torchlight positif. Terminal negatif, kita letak kat negatif.
So sama. So apa jadi? Dalam bateri ini pun ada charge. Dia ada elektron. Ni bateri ni tadi, so maknanya dia supply elektron lah. Dia supply elektron. So apa yang dihantar dalam connection ni, dihantar elektron ni tadi, masuk dalam ni. Yang ni pula positif, dia hantar hole. Charge positif lah, hole tu charge positif masuk. So dia akan isi. Ini forward biasing. Kita dah bagi supply, so dia akan isi. Yang ni yang masuk dia akan isi. So yang asal dalam ni tadi dah makin bertambah. Yang asal tadi, satu diode yang asal tadi sebelum ada ni, dia ada banyak ni sahaja. Sekarang ni kita bagi bateri supply. Sebab bateri tu ada positif ada negatif. Negatif akan hantar elektron. Ha, bukan doping. Sekarang ni dah doping. Aktif. Ha, kita nak aktifkan dia. So bateri ni ada ada elektron dalam ni. Sebab tu bateri pun ada negatif, positif. So dia ada elektron, dia ada positive charge. So bateri akan supply elektron, charge negatif masuk, isi dalam ni. Yang tadi dah ada. So dia isi, dia tambah. Yang ni positif dia akan masuk, dia isi, dia tambah. So apa jadi bila dia bertambah? Bila dia bertambah, diffusion region tadi besar. Pagar dia tadi kan. So bila macam kita isi air dalam bekas ke, bila bagi pressure yang banyak, lama-lama dia akan tolak bekas ke dikembung. Betul. Dia akan cuba menolak. So sama juga. Bila dah isi banyak, depletion region ni tadi, cah ni akan menolak. So menolak, menolak, menolak. Depletion region ni akan jadi kecil. Bila dah makin kecil, apa jadi? So dia dah dah rapat. Bila dah rapat, charge ni boleh masuk isi hole ni. Tadi yang ni donor kan, ingat? N-type donor, ini acceptor. Dia ada lubang, dia nak terima je. Yang ni elektron. Elektron dia nak bergerak. So bila dah makin banyak, ini dah lebih sedia makin kecil. So sekarang ni dia boleh lompat masuk sini. Masuk. Masuk. So berlakulah pergerakan arus. Itu dalam forward bias. Ha, itu macam mana kita guna diode sebagai penerus. Dia membenarkan arus bergerak dalam satu arah sahaja. So pergerakan N-type dengan P-type ni, pergerakan elektron dengan positif charge ni, dia akan menghasilkan pergerakan arus. Dan pada masa itulah diode berfungsi sebagai pengalir, ataupun semiconductor tu berfungsi sebagai pengalir. So diode membenarkan arus bergerak dalam satu arah. Dia kata electron in N-type material will diffuse toward the junction, cause the depletion region become smaller, smaller and resistance across it will decrease and the depletion layer will collapse. So bila kita dah bagi supply tadi, dia akan isi, depletion region ni makin lama makin kecil, dan akhirnya dia boleh collapse, hilang. So pergerakan charge boleh berlaku. So when forward bias increase over the value of barrier voltage 0.3 for germanium and 0.7 for silicon, diode is on. So pada keadaan tu, bila voltage dah lebih daripada 0.7 ataupun 0.3 tadi, diode tu pun on lah. Dia boleh beroperasi dah. So current yang bergerak pada keadaan forward bias ni kita panggil forward current ataupun diode current. Pada masa itulah ada diode current yang kita panggil, ataupun simbol dia ID. So the decrease resistance is known as forward resistance. So tadi depletion region tadi besar, so resistance dia tinggi. Sekarang dia dah decrease, dia berkurang, dia dah jadi kecil sampai dia collapse tadi. So resistance dah tak ada. So resistance tu dipanggil forward resistance ataupun
RD. Diode resistant. Resistant diode. RD. R resistant D diode. I current D diode. Okay, sekarang ni kita tengok kepada reverse bias pula. So, bila reverse bias? Reverse bias bermaksud kita sambung diode tu positif dengan positif, negatif dengan negatif. Reverse bias positif dengan negatif, negatif dengan positif. So kita tahu tadi apa? Sifat elektron nak isi hole. Betul? Sifat elektron nak isi hole. So sekarang ni positif bateri sambung dengan n-type. Bila n-type tadi ada hole, ada elektron yang banyak. Supply pula negatif sambung dengan p-type. P-type ada hole yang banyak. So apa jadi? Ini positif. So dalam bateri ada hole. Betul. Ini negatif. Dalam bateri ada elektron. So apa jadi? Bila kita sambung hole dengan elektron, elektron ni akan pergi isi hole. Elektron ni akan pergi isi hole. Tadi kita bagi forward bias, kita tambah. Sekarang ni dia tarik keluar. So dia akan tarik. Hole ni akan tarik elektron ni pergi sini. Bapak kat sini. Yang ni pula elektron ni akan tarik hole ni, hole pergi kepada tepi ni. So apa jadi pada diffusion region? Bila kita tarik keluar, diffusion region akan jadi makin besar. Kita dah tarik semua ke tepi. So dia akan ikut tarik. So pada masa ni diode tidak berfungsi, off. Itu konsep forward bias dengan reverse bias. So the positive battery terminal attracts n-type material carrier electron away from the junction. The negative terminal attract p-type magnetic carrier host away from the junction. This will cause the diffusion region become larger or wider. So tadi dia tarik. Yang ni tarik di sini, ni tarik di sini. So diffusion region akan jadi makin besar. So apa jadi pada diffusion region ni? Dia akan menyebabkan resisten menjadi makin besar, tinggi ataupun besar. So current tidak boleh bergerak. No current flow. So pada keadaan ni diode off. So diode tak boleh berfungsi. Diode off. So kalau kita sambung diode terbalik, komponen kita tak boleh on. Sebab tu diode kena sambung dengan betul. Dia diode ada polariti. Dia ada positif, ada negatif. Tak macam resisten. Resisten tak ada polariti. Kita boleh pasang terbalik je pun. So diode ada polariti. Kena sambung betul. Kedua-dua bahan ni tadi, n-type dengan p-type, bila digabungkan dia akan menghasilkan antara dia yang kita panggil p-n junction. P-n junction tu adalah diffusion region tadi. Dia ada simpang ni. P-n junction maknanya simpang antara dua ni untuk bertemu. Ha. Dua ni kita, tadi kita dah tengok macam mana hasilnya n-type, macam mana hasilnya p-type. Sebab tu sekarang ni slide nombor 2 ni kita nak gabungkan dia jadi satu komponen elektronik. So kita gabung. Kita gabung dua ni antara tengah ni dipanggil p-n junction. So p-n junction ni adalah diffusion region tadi antara pembahagi dia. Dia nak bertemu, dia nak bertemu macam mana? Pada biasing yang kita bagi tadi. Forward bias ataupun reverse bias. Dia akan menyebabkan kalau yang ni tadi dia akan bagi supply elektron yang masuk. Daripada bateri akan supply elektron masuk. So dia akan bertambah. Yang ni pula bateri akan supply hole masuk. Dia akan bertambah. So dia akan makin lama makin kecil. Dia tolak ni. P-n junction ni dia akan makin lama makin kecil sampai hilang.
So dia boleh mengisi. Acceptor dengan donor tadi boleh berfungsi. Acceptor terima daripada donor. Kalau reverse bias, kita terbalikkan supply. Bila kita terbalikkan supply, bermaksud positif kepada N-type, negatif kepada P-type. So apa yang berlaku, yang negatif, positif tadi ada hole, dia akan menarik elektron ni. Dia tarik ke sini. Negatif supply pula akan menarik hole ke sini. So dia akan menyebabkan PN junction tadi makin besar. Simpang besar, susah nak lintas. Tak boleh lintas, tak ada pergerakan arus. So pada masa tu kita panggil diode off. Kita tengok slide nombor 11. Leakage current. Apa dia leakage current? So leakage current dia kata it is a minority current in material. It exists when the reverse bias voltage is applied to the p-n junction. Electron in p-type material is pushed by the reverse bias voltage to the joint region and pass through it. Hence a very small amount of current flow is produced. This current is known as leakage current or reverse current. This current based on the temperature. The lower the temperature, the lower the value of the current. So leakage current ni boleh terhasil dalam keadaan reverse bias. Dia ada leakage current. Leakage current tu tersangatlah kecil amount dia. So kalau kita bagi supply yang terlampau besar, kita sambung reverse bias ni. Sekarang ni kita sambung reverse bias, tapi supply kita bagi tersangat besar sampai satu tahap, dia boleh rosakkan diode tu. So dari segi karakteristik dia ataupun IV karakteristik, nanti kita tengok dia akan macam ni lah. So untuk diode, karakteristik dia, dia ada ID, dia ada current, dia ada voltage. So sifat dia, kalau forward bias, dia akan naik macam ni. Current voltage tu kita makin naik, so current akan mula makin naik mengalir. Macam mana current mula mengalir? Pada 0.7 ataupun 0.3 silikon ataupun germanium. So sebelum sampai situ, kalau kita ambil multimeter test, kita naikkan voltage sikit-sikit-sikit sampai sini, value current kosong. Bila sampai 0.7, kalau kita pakai silikon, so current akan mula naik. Baru kita akan dapat bacaan current ID tadi. Sampailah berapa value pun akan makin naik. Kemudian ni forward bias. Saya simpulkan FB lah, forward bias. So reverse bias apa berlaku? Dia akan jadi macam ni. So reverse bias akan jadi macam ni. Yang dekat sini kita panggil breakdown voltage. So antara kosong ke breakdown voltage ni yang kita panggil leakage current. Dan kalau kita bagi supply lebih, voltage tu lebih pula, kita naikkan voltage pula pada keadaan reverse bias ni, sampai satu tahap yang kita panggil breakdown voltage.